Masjid ini Masjid Pertempatan Melayu Sembawang. Saya dah di sini daripada tahun 1980 saya dah di sini. Itu jam sini there's a lot of villages ini, kampung memang banyaknya. Banyak orang-orang kampung datang sini. Kalau ada kelas agama sini hari Ahad ke hari apa, penuh ni semua penuh dengan jemaah. So pada tahun 1984-85 kebanyakan orang kampung dah pindah. Keistimewaannya masjid ini ya, masjid kampung tahu lah. Yang lain-lain semua masjid bandar kan, masjid satellite. Dia nak tengok kampung ini kan, jadi macam orang hati dia tenang lah, tengok pokok-pokok dengan persekitarannya, laut ada sebelah kan. Jadi orang suka masjid ini ya. Kalau nak kemari masjid ini mesti nak ada transport lah. Sekurang-kurangnya basikal lah kalau tinggal sini. Walaupun kampung dah tak ada orang lagi apa-apa, tapi setiap kali hari raya, Ramadan, bulan puasa gini, orang akan, walaupun tinggal di mana Johor sekalipun, kemari sini. Itu paling meriah sikit lah. Dia kasih kita 3 tahun, 3 tahun. Selagi tak ada pembangunan di sini, selagi tu kita boleh pakai masjid ni. Jadi sampai sekarang lah kita macam lah, DP ni. Nah, kepada yang tengok video ni, saya harap dapat, yalah kalau bagi orang Islam dapat datang kemari, makmurkan masjid ni lah. Supaya kita beramal-ramal dapat sama-sama beribadah bersama-sama di masjid ni lah. Datang ke masjid ni, ya Allah. Thank you.